Pesan khas kepada pasukan penyelamat Malaysia di Turki dan Syria. Jaminan pemberian segera wang isan banjir. Salam Malaysia Madani. Edisi Khamis 16 Februari 2023. Berita wilayah yang membawakan laporan terkini seluruh negara. Saya Atika Naim, lintas langsung dari Kelantan, Sarawak dan Sabah mengisi paparan petang ini. Terus setiap sejam bersama berita wilayah. ringgit disalurkan kerajaan Malaysia kepada Turki dan Syria susulan gempa bumi kuat yang berlaku di negara tersebut. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata daripada jumlah tersebut 40 juta ringgit disalurkan kepada Turki manakala 10 juta ringgit lagi kepada Syria. Majoriti bantuan disampaikan dari syarikat-syarikat perniagaan termasuk Malaysia Airports Holding Bersat MHB dan Yayasan Al-Bukhari. Perdana Menteri turut menjelaskan langkah ke depan yang diambil Malaysia dalam membantu Turki dan Syria. Ada kerusakan itu agak skala besar yang jarang berlaku sebelum ini melainkan masa tsunami yang melibatkan Aceh Darussalam. Keduanya persahabatan yang istimewa bukan saja pribadi, tapi di antara dua negara. Ketiganya yang maklumat yang kurang diketahui ialah negara Turki sebenarnya sebelum ini pun telah memberikan bantuan pertolongan langsung dan tidak langsung kepada beberapa usaha kerajaan termasuk syarikat-syarikat kerajaan terlibat di Turki yang mencecah ratusan juta ringgit. Dan ini jarang berlaku dalam hubungan dua hala kita dengan negara-negara lain. Sebab itu Kementerian Luar Negeri mengambil inisiatif tambahan dalam hal ini. Perdana Menteri turut menyampaikan penghargaan khusus dari Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan kepada Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riyatuddin al mustafa Bilal Shah Yang di-Pertuan Dewan Rakyat serta 222 Ahli Parlimen atas ucapan takziah semasa istiadat pembukaan mesyuarat pertama penggal kedua Parlimen ke-15 Isnin lalu. Elaun khas akan diberi kepada pasukan penyelamat Malaysia yang terlibat dalam misi mencari dan menyelamat SAR di Turki dan Syria. Perdana Menteri berkata perbincangan akan dibuat dengan Kementerian Kewangan bagi menentukan jumlah elaun berkenaan. Dan saya mencadangkan kita mengatur elaun khas kepada setiap yang menyelamatkan Elan khas itu berdasarkan hari-hari mereka bertugas. Ada yang akan mencecah dua minggu. Elan khas ini ditetapkan ya, bagi setiap individu dan ikut tempoh khidmat mereka. Dan saya akan bincang dengan perbandaraan tentang jumlah yang uh, bersesuaian. Jadi, uh, terima kasih sekali lagi Datuk uh, Dato' Dan saya hanya mahu guna kembali ini agar semua ahli Parlimen merakamkan penghargaan. Tangziyah sudah kita rakamkan, tapi penghargaan khusus kepada semua rakan-rakan yang berkhidmat dengan begitu cemerlang di Turki dan insya Allah di Syria. Hasil pertemuan dengan Presiden Turki semalam, negara berkenaan masih memerlukan kepakaran pasukan penyelamat Malaysia untuk misi di sana. Ia mengambil kira jangkaan peningkatan jumlah korban susulan kejadian gempa bumi 6 Februari lalu. Perdana Menteri turut mencadangkan pemberian pingat dan sijil penghargaan kepada petugas terlibat. Datuk Seri Anwar menyatakan bahawa beliau tidak akan sekali-kali menyembunyikan dapatan daripada laporan Ketua Audit Negara malah Perdana Menteri akan meminta Jemaah Menteri untuk menyemak teguran daripada laporan itu. Perkara itu diberitahu Ketua Audit Negara Datuk Seri Nik Azman Nia Abdul Majid. Kami dah beri PM sebenarnya uh, uh, berkenaan dengan penemuan laporan ini dan uh, PM amat menyokong uh, apa ni penemuan audit lah maksudnya beliau beliau menyatakan bahawa beliau tak, tidak akan menyekat benda perkara ini tidak akan menyembunyikan benda ini dan juga akan akan meminta jemaah, jemaah menteri untuk menteri-menteri untuk untuk menyemak teguran audit ini dan memastikan ia tidak berlaku di kementerian masing-masing. Pasukan audit mengadakan pertemuan bersama Perdana Menteri pada 17 Januari lalu. Isu pemberian wang isan yang didakwa belum diterima penduduk terjejas banjir akan diselesaikan segera. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Amidi memberi jaminan perkara itu akan dilaksana dengan adil tanpa mengira pegangan politik. Tapi saya akan pantau. Arahan ini telah kita lakukan kerana kita telah kenal pasti. Keluarga mana? kawasan mana yang dijangka banjir ataupun selalu banjir maka peruntukan itu telah di apa telah di uh, di ya dengan izin uh, di tempat tempat perkenan umpamanya Narma telah mengambil uh, Narma telah mengambil langkah-langkah uh, proaktif ya iaitu menyalurkan bantuan lebih awal daripada daripada musim banjir dan sebanyak 280 juta telah telah disalurkan eh, sebelum musim banjir. Umpamanya untuk <coughs> untuk Kelantan sendiri ya, eh, 68 juta disalurkan awal. Begitu juga Terengganu, 68 juta. Kita tak boleh kasih. Beliau menjawab soalan tambah Wakil Rantau Panjang Datuk Siti Zailah Mohd Yusof di Parlimen mengulas mengenai pelan intervensi mendepani musim banjir. Lapan sekolah sedang dikenal pasti untuk didirikan Dewan Kekal sebagai pusat pemindahan sementara. Kementerian Kerja Raya akan menyegerakan perbincangan bersama Kementerian Kewangan bagi pelaksanaan pilihan pembayaran tol kepada pengguna lebuh raya. Menterinya Datuk Seri Alexander Nantalingi berkata melalui kaedah itu, pengguna boleh menggunakan mana-mana penyedia pembayaran digital selain penyedia perkhidmatan sudah ada bagi membuat pembayaran tol. Ia juga sebagai persediaan sementara menunggu pelaksanaan sistem kutipan tol tanpa henti MLFF menjelang 2025 nanti. Jelasnya projek rintis akan dilaksana bagi menguji keberkesanan kaedah baru itu. We definitely have many engagements. Even yesterday, there was an engagement between the concessionaires and the, the ministry. So it's not something that we will just do out of nothing. you know it has to be planned properly. There is definitely a time frame. Um, well, it has been mentioned 2025, but I've um, expressed my views to the concessionaires yesterday that if we can uh, quicken it and uh, maybe we implement it even earlier than 2025 but of course many things has to be considered especially in terms of technicalities and legality is very important. Beliau memaklumkannya selepas perasmian kemudahan pengecas berkelajuan tinggi TNB elektron untuk kenderaan elektrik di kawasan Riahat dan Rawat, Air Keruh, Melaka. Semalam, Datuk Seri Alexander mengadakan perbincangan bersama 32 syarikat konsesi serta pemegang taruh pemain industri lembur raya bertol di Malaysia yang memfokus pelbagai penambahbaikan termasuk mengenai pelaksanaan sistem kutipan tol tanpa henti. 15% pengguna lebuh raya disasar menggunakan kenderaan elektrik EV menjelang 2030. Datuk Seri Alexander berkata sasaran itu selaras pelan pembangunan mobiliti rendah karbon 2021-2030. Untuk menggalakkan penggunaan EV, Kementerian Kerja Raya komited membangunkan infrastruktur pengecas pantas kenderaan elektrik di semua lebuh raya. Ketika ini 22 pengecas pantas kenderaan elektrik DC direct current beroperasi di beberapa kawasan rehat dan rawat RNR. Dijangka 20 pengecas pantas kenderaan elektrik DC lagi akan dibangunkan tahun ini di Lebuhraya Utara-Selatan. Sekarang kita ada berapa bilion juta kenderaan eh, di lebuh raya dan di jalan-jalan raya kita di seluruh negara. Dan kita ada sasaran untuk kita mengurangkan carbon emission daripada kenderaan. Dan ini dah ada langkah-langkah positifnya yang kita adakan Lembaga Lebuhraya Malaysia LLM juga mengenal pasti 63 lokasi poin pengecas pantas kenderaan elektrik DC di kawasan RNR serta hentian sebelah yang terpilih di Leburan Bertol seluruh negara. Ribut petir, hujan lebat dan angin kencang dijangka berlaku di Sabah iaitu di pedalaman Beaufort dan Pantai Barat sehingga 7 malam ini. Dan untuk maklumat cuaca yang lebih terperinci, kita langsung ke Met Malaysia bersama pegawainya Nur Farha Abdul Halim. Silakan Farha. Assalamualaikum dan salam hormat kepada semua penonton bersama Met Malaysia untuk kita ikuti perkembangan cuaca pada petang ini pula. Paparan cuaca angin permukaan menunjukkan luruan angin monsun dari timur laut masih lagi berlaku di sekitar rantau negara kita. Dengan kelajuan yang agak kencang setakat ini antara 30 hingga 50 km sejam. Sehubungan dengan itu, Met Malaysia telah pun mengemaskini amaran keadaan laut semasa iaitu angin kencang dan laut bergelora yang sedang berlaku di kawasan perairan rantau negara kita dengan kategori ketiga, kedua dan juga kategori pertama di beberapa kawasan kawasan perairan. Ketinggian yang boleh dicapai adalah sehingga lebih daripada 4.5 meter bagi kategori ketiga dengan kelajuan angin yang dengan ketinggian ombak sekitar kelajuan angin antara 50 hingga 60 km sejam. Ia amat berbahaya kepada semua aktiviti perkapalan perkhidmatan feri, bot-bot kecil, kerasi laut dan juga sukan laut. Seterusnya kita perhatikan kepada paparan imej gema radar semasa yang menunjukkan tinjauan pada petang ini di Semenanjung Malaysia, cuaca adalah cerah bagi kebanyakan tempat, hanya hujan dan ribut peti yang sedang berlaku di sekitar pesisiran pantai Kelantan dan Terengganu di angkakan akan mula memasuki bahagian daratan negeri-negeri berkenaan sehingga ke malam nanti manakala lain-lain tempat adalah tiada hujan yang dicerap dan dijangkakan akan berterusan sehingga ke lewat malam nanti. Untuk Sabah dan Sarawak pula pada ketika ini keadaan cuaca adalah lembap di hampir ke semua tempat melibatkan Sabah manakala di Sarawak lebih fokus kepada bahagian Miri, Limbang serta pedalaman negeri Sarawak. Ia juga dijangkakan akan berlanjutan sehingga ke lewat malam nanti. Seterusnya kita perhatikan pula kepada paparan amaran hujan berterusan peringkat waspada yang masih lagi berkuat kuasa sehingga 17 Februari 2023. Melibatkan negeri Sabah di sekitar bahagian Kudat, Sandakan dan juga Tawau dan ia dijangkakan berpotensi untuk berlaku hujan lebat di kawasan berkenaan. Oleh yang demikian, kami menasihatkan penduduk setempat agar sentiasa berwaspada untuk sebarang kemungkinan dan terus kemas kini dengan amaran cuaca terkini di Map Malaysia. Anda boleh terus layari laman sesawang kami di www.mbt.gov.my atau layari laman uh, sosial Rasmi Map Malaysia di Facebook, Instagram, Twitter dan juga YouTube Rasmi Map Malaysia. Sekian dari saya, kita teruskan uh, kepada paparan ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama desa Malaysia sepanjang malam nanti. Assalamualaikum dan salam Malaysia madani. Agensi Penguasaan Maritim Malaysia Maritim Malaysia Kelantan melupuskan tujuh buah bot nelayan asing Vietnam yang telah dilucut hak oleh mahkamah. Bersedia di Studio RTM di Kota Baru ketika ini, Muhammad Amirul Hafiz Rosli. Amirul, boleh berisikan kaedah pelupusan bot tersebut. Baik, terima kasih. Kaedah yang digunakan Maritim Malaysia Negeri Kelantan ini adalah secara penenggelaman ia bertujuan untuk dijadikan tukun tiruan pada jarak 5.3 batu nautika dari Kuala Besar Kota Baru. Pengarah Maritim Negeri, Kapten Maritim Said Nor Adli Said Abdul Rahman berkata, tiga daripada bot yang ditenggelamkan itu menggunakan nombor bot tempatan untuk mengaburi mata penguat kuasa. Ketujuh-tujuh bot yang dilupuskan merupakan bot yang telah ditahan dalam Ops Naga Barat, Ops Kuda Laut dan Ops Damai pada tahun 2021. Dalam kenyataan media dikeluarkan katanya penahanan tujuh bot ini turut melibatkan tahanan ke atas 58 kru termasuk tekong warga Vietnam dengan rampasan tujuh bot, 1,700 kg ikan pelbagai jenis, 1,300 kg ikan baja, 50 kg gamat, 150 kg sotong kering dan 27,800 liter diesel juga termasuk peralatan navigasi serta peralatan menangkap ikan yang dianggarkan bernilai 7.1 juta ringgit. Kesemua kru termasuk Tekong disabitkan kesalahan di bawah Seksyen 15, Kurungan 1, Kurungan A, Akta Perikanan 1985 kerana menangkap ikan tanpa kebenaran Ketua Pengarah Perikanan Malaysia dan dihukum di bawah Seksyen 25, Kurungan A, Akta Perikanan 1985. Nilai denda bagi kesemua yang ditahan berjumlah 12.5 juta ringgit. Namun kesemua bot dan tekong memilih untuk dipenjarakan proses penenggelaman bot mendapat kerjasama Institut Sumber Mering Asia Tenggara, ISMAT, bawah Jabatan Perikanan. Kesemua bot melalui proses ketat sebelum diluluskan untuk ditenggelamkan. Ini untuk memastikan tiada pencemaran berlaku, bot tidak mudah pecah dan lebih tahan untuk dijadikan tukun tiruan. Penenggelaman bot sebagai tukun tiruan dijangka dapat memberi manfaat kepada lebih seribu nelayan sekitar termasuk peminat perikanan rekreasi. Sejak tahun 2007, Maritim Negeri Kelantan telah melupuskan 264 bot nelayan asing Vietnam melalui pelbagai keedah, pelupusan seperti penenggelaman, musnah, lelong dan jual serta hadiah dengan anggaran nilai lebih 380 juta ringgit. Pertubuhan Peladang Kawasan PPK Gomusang memanfaatkan kawasan tanah terbiar dengan melaksanakan projek tanaman fertigasi gantung. Ia melibatkan lebih 4000 polybag timun dan halia secara berkelompok di sekitar kawasan pejabat. Sejak tiga bulan lalu, projek itu dilaksanakan oleh 10 ahli PPK bagi menjana pendapatan serta bertujuan mengurangkan bebanan keperluan setempat bekalan sayur-sayuran. Pengurus projek PPK Gua Musang, Abu Moseng Stapa berkata, sebanyak 2,000 polybag timun batang sudah berjaya mengeluarkan hasil lebih 100 kg sehari sejak akhir bulan lalu. Pihaknya menjangkakan hasil tuayan keseluruhan timun mampu dicapai sehingga 7 tan semusim. Kita bermula daripada... Uh... Hujung tahun lepas lah, pada bulan uh, start uh, menanam bulan 12 dan sehingga hari ini penuai hasil kita projek tanaman sayuran yang fertigasi gantung yang melibatkan uh, untuk 4000 lebih polybag uh, iaitu tanaman timun batang dan tanaman halia Berterima kasih kepada uh, Lembaga pertumbuhan Peladang lah, kerana memberi uh, peruntukan kepada kita sejumlah uh, peruntukan yang agak besar uh, RM80,000 lah untuk uh, pelaksanaan projek ini berserta impra untuk <coughs> projek. Lah. Projek fertigasi gantung ini dia, dia kelebihan dia adalah dia mudah untuk diselenggara dan penggunaan tenaga buruh pun boleh diminimalkan lah. Idea ni sebenarnya lama dah kita nak buatnya. Soalnya sebelum itu kita tengok untuk rangsangan ekonomi ini daripada daripada COVID lagi kerajaan dah bantu kita untuk memastikan 10 peratus tadi mempro pendapatan yang baiklah. Seorang ibu tunggal tabah menjaga seorang anak orang kurang upaya. OKU, autism dan tiga cucunya yang yatim piatu berusia antara 8 hingga 12 tahun. Rohana Musa, 55 tahun dari Kampung Panjang Binjai, Kota Baru berkata, tugas menjaga tiga cucu dipikul sejak tahun lalu selepas kedua ibu bapa kanak-kanak itu meninggal dunia. Anak keduanya iaitu Muhammad Aiman Muhammad Azmi, 36 tahun, meninggal dunia setahun lalu manakala menantunya Nur Farahin Muhammad, 27 tahun, meninggal dunia dua tahun lalu akibat parah otak. Kehidupannya sekeluarga hanya bergantung pada wang bantuan daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM dan orang ramai. Dia pula tidak dapat bekerja kerana perlu menjaga anak Muhammad Ikram, 28 tahun, yang menghidap autism dan memerlukan penjagaan penuh. Oh, tak ada kerja. Duk, ni, ingat. Duk ingat dia jaga dia ke apa. Kerja. Kerja ada. Kena makan. Okay. So, tanya tapi tak ada kerja. Eh, nak tinggal ni payah. Eh. oh, ada dia dok gi. Ha, dia dok ha, dia dok gi rumah orang kok. Ambil barang orang. Ha, pamit selepa. Lepas ambil, ambil laku, pakai jauh orang apa gitu lah. Rumah pusaka yang didiami mereka ini juga kian usur kerana atapnya sudah bocor dan ada bahagian lantai yang reput serta berlubang. Ujar Rohana, dia tidak mampu untuk membaiki kerosakan kerana kehidupan hanya bergantung kepada pantuan JKM sebanyak RM1,050 yang digunakan untuk belanja harian. Orang ramai yang ingin menghulurkan sumbangan boleh berbuat demikian di akaun tertera. Sekian paparan berita dari Kelantan, kembali ke Angkasa Puri. Baik, terima kasih Amirul untuk perkembangan dari Kelantan. Seterusnya kita ke Bumi Kenyalang, Bintulu sebagai salah satu lokasi untuk wujudkan keharmonian dalam kepelbagaian kaum di negeri itu. Kita langsung bersama Buma Wiyin di Sarawak. Buma, silakan. Atika, terima kasih. Bintulu terus diberi tumpuan sebagai lokasi yang mampu mewujudkan keharmonian dalam kepelbagaian kaum selain bandar industri mesra penduduk. Menteri Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Seri Dr. Steven Undi Utom berkata, Bintulu bukan hanya maju dari segi ekonomi, pembangunan, perindustrian, malah diharap menjadi tempat terbaik untuk didiami. Allah kita warga Bintulu... dan demikian semasa majlis perpisahan residen Bintulu di Bintulu. Datuk Sri Dr. Steven Rundi memberitahu Bintulu sebagai bandar industri yang mesra termasuk dengan pekerja antarabangsa perlu menjaga keharmonian dan kesejahteraan. Ini jelasnya dapat membantu Lembaga Kemajuan Bintulu BDA untuk melaksanakan program dan pembangunan dengan lebih teratur serta melaksana perancangan dengan teliti dan sempurna. Majlis perpisahan tersebut adalah bagi menghargai jasa dan khidmat cemerlang bekas Residen Bintulu Datuk Jack Aman Luat dan menyambut kedatangan Residen Bintulu yang baharu Nyuzakti Agensi Penyelarasan Pembangunan Greater Kuching harus merangka pembangunan yang lebih strategik di kawasan Opar. Ahli Dewan Undangan Negeri Opar, Billy Sujang memberitahu kawasan Opar perlu dibangunkan agar memberi impak tinggi kepada penduduk di kawasan berkenaan. Billy menjelaskan langkah tersebut penting dalam usaha meletakkan kawasan Opar di peta dunia yang sehingga kini masih belum mempunyai sebarang mercu tanda. Jadi yang pertama kita mesti ada uh, township itu dulu. Ini township kita kena buat dulu lepas tu di situlah nanti kita akan letakkan uh, mungkin yang yang paling penting uh, menunjukkan bahawa kawasan di Lundu ini yang saya, seperti yang saya kata merupakan satu-satunya daerah di Malaysia ini yang di mana penduduk penduduk Selako dan Rara itu terdapat di sini saja. Bercakap kepada media selepas majlis perasmian Makmal Mini Agensi Penyelarasan Pembangunan Greater Kuching di Pusat Latihan Sel Krabajo Lundu, Billy menambah pembangunan tersebut harus dilaksanakan dengan cepat. Ini katanya bagi menyaingi kemajuan Indonesia yang kini sedang membangunkan Nusantara di Kalimantan. Beliau mengambil contoh sistem pemeriksaan sempadan di Kompleks Imigresen Kastam Korantin dan Keselamatan Biawa Aruk yang lebih canggih dengan sistem pemeriksaan elektronik. Katanya itu antara aspek yang perlu diambil kira oleh kerajaan dalam menjadikan Sarawak yang kondusif bagi pelancong dan pelabur. Oh, Saudara, Ansara Kitai merupakan majalah sekolah yang pertama bakal diterbitkan Sekolah Kebangsaan SK Kelawit selepas 17 tahun penubuhannya. Menurut Ahli Dewan, Dewan Negara Senator Rita Sarimain Sol menerusi penerbitan majalah Ansara Kitai itu, ia dapat mengumpulkan maklumat berkaitan sekolah, aktiviti dan pencapaian tahunan SK Kelawit. Ini merupakan satu khazanah bagi sekolah yang boleh membanggakan ya, warga sekolah ya, dan uh, boleh diimbas kembali pada masa-masa yang seterusnya untuk kita menghayati dan melihat bagaimana SK Kelawit telah melangkah uh, melangkah ke depan ya, berbanding dengan tahun-tahun yang sudah. Berucap merasmikan penerbitan majalah Ensara Kitai, SK Kelawit di Dewan Sekolah tersebut, Rita yakin ia bukan sesuatu yang mudah namun dapat dilaksanakan dengan komitmen semua pihak terutama sekali pasukan penerbitannya. Sementara itu, Guru Besar SK Kelawi Janudin Abdul Rahman melihat komitmen pasukan perbitan Ensera membolehkan sekolah mencipta sejarah menerbitkannya tahun ini bagi sesi persekolahan 2022-2023. Sekolah Kelawi ini untuk makluman yang berhormat dah 17 tahun umur dia. Ha, 17 tahun umur dia. Tapi inilah kali pertama kita buat pihak PIBG dan sekolah bincang untuk nak buat majalah. Okay? Dan majalah uh, ini uh, nanti merakumi semua. Nanti kita akan tengoklah bagaimana kemenjadian uh, majalah ini. Beliau menyarankan setiap ibu bapa pelajar dan warga SK Kelaut mendapatkan enserakitai sebagai sokongan kepada pihak sekolah. Sementara itu, pengurusi PIBG SK Kelawi George Foreman Hemang dalam ucapan beliau pada majlis tersebut berharap agar Senator Rita membantu pihak sekolah dalam membaik pulih dan menceriakan bangunan sekolah, kuartas kediaman guru dan asrama. Ini terutamanya berkaitan isu air yang telah berpanjangan berlaku di sekolah terbabit selepas setahun pembukaannya bermula 2006. Untuk tahun lepas pihak sekolah tiada sumber air bermula Mac 2022 sehingga sekarang WB kami hanya bergantung dengan air hujan dan bantuan pihak kontraktor Panbonio yaitu Double City untuk menghantar air pihak sekolah dan pihak PIBG telah menghubungi pihak PPD dan GPN mereka telah membantu dan untuk menyelesaikan masalah air ini. Diharap tahun 2023 ini membawa tuah kepada SK Kelawit dapat menyelesaikan masalah air dan masalah-masalah lain termasuk untuk menceriakan sekolah sesuai dengan slogan SK Kelawit Gemilang Terbilang 2023. SK Kelawit yang terletak di laluan Jalan Pen Bonyota Sibum mempunyai 339 murid dan merupakan sekolah rendah yang terbesar di daerah Tatau. Ibu bapa diseru untuk terus bekerjasama rapat dengan warga pendidik dalam proses mendidik anak-anak sedari di usia muda bagi membentuk pribadi dan sasiah yang baik. Ke arah itu, pengurusi Lembaga Taman Didikan Kanak-Kanak Sen Kolomba Miri, Reverend Rodriguez Unak berkata, Kerjasama rapat ini perlu kerana cabaran pendidikan masa kini terlalu kompleks. Reverend menjelaskan setiap ibu bapa perlu menitik beratkan pembelajaran anak-anak dan pengajaran tentang adab dan siasia selain guru-guru di sekolah bagi melahirkan modal insan yang cemerlang pada masa depan. Beliau berkata demikian pada majlis graduasi dari Kasen Kolomba Miri. Beliau turut memuji penglibatan ibu bapa terhadap aktiviti-aktiviti yang dianjurkan di sekolah yang mampu mengeratkan lagi hubungan ibu bapa dan guru pada majlis tersebut. Beliau telah menyampaikan sijil tamat. Tadika kepada 17 kanak-kanak di Tadika St. Columba Miri. Ibu pejabat daerah IPD Kuching telah berjaya menangkap empat orang lelaki tempatan sepanjang tempoh op lejang yang mula dilaksanakan Sabtu lepas. ACP Ashmon Bajah dalam satu kenyataan memberitahu tangkapan pertama dibuat ke atas tiga lelaki yang sedang melakukan pecah masuk di sebuah bengkel kenderaan di Jalan Datuk Bandar Mustafa Kuching. SCP Ashman menjelaskan dalam tangkapan tersebut, polis merampas dua buah kenderaan dan 14 peralatan komponen kenderaan curi yang dianggarkan bernilai rm ringgit. Katanya hasil saringan awal air kencing ke semua suspek didapati positif dadah. Dalam pada itu, polis juga berjaya menahan seorang lelaki yang cuba menjual sebuah motosikal curi di bengkel motosikal di Jalan Batu Lintang Kucing. Turut dirampas adalah sebuah motosikal yang dianggarkan bernilai RM3,500. ACP Ashmon memberitahu semakan rekod jenayah ke atas kesemua suspek mempunyai 13 rekod jenayah, kesalahan lampau yang melibatkan kesalahan jenayah dan dadah. Kedua-dua kes tersebut disiasat di bawah Seksyen 457 Kanun Keseksaan dan Seksyen 379A Kanun Keseksaan yang mana memperuntukkan hukuman penjara antara 1 tahun hingga 14 tahun dan boleh didenda atau zebat. Beliau turut menasihatkan orang awam agar lebih prihatin dan berwaspada terhadap keselamatan harta benda termasuklah kenderaan yang ditinggalkan di tempat awam untuk mengelakkan kejadian jenayah berlaku. Institut Pembangunan Sarawak SDI akan menganjurkan sesi Brown Bag secara maya pada 21 Februari ini menerusi aplikasi Zoom. Ceramah bertajuk AI Meets Art Overview of Text to Image Artificial Intelligence Issues and opportunities akan disampaikan oleh Ali SDI yang juga pensyarah Fakulti Computer Science dan Teknologi Maklumat Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS. Ceramah antara lain akan berkongsi ilmu tentang penggunaan AI dalam industri kreatif selain potensi teknologi tersebut. Ceramah adalah terbuka kepada orang ramai dan yang berminat boleh mendaftar melalui laman Facebook SDI atau melalui talian 082-415-484 atau 416-484. Baik saudara, perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Salam Malaysia Madani. Kita kembali bersama Atikah di Angkasa Puri. Atikah, silakan. Terima kasih, buat untuk perkembangan dari Sarawak. Seterusnya, fokus negeri di bawah bayu Kazakhstan berminat menjalin kerjasama sektor pelancongan di Sabah. Dan untuk mendapatkan perinciannya, kita langsung bersama Redwin Robin di Kota Kinabalu. Ya, Redwin. Tika. Hubungan silakan. dua hal antara Kazakhstan dan Malaysia khususnya Sabah akan terus diperkukuh demi manfaat bersama. Duta Besar Republik Kazakhstan ke Malaysia, Bulat Sugarboyev berkata, salah satu sektor yang menjadi tarikan pihaknya untuk menjalin kerjasama dalam bidang ekonomi di Sabah dalam sektor pelancongan. Menurut Sugurbayev, ini kerana Sabah mempunyai banyak tempat menarik yang boleh ditawarkan kepada pelabur dari negara itu untuk melabur di negeri ini, selain menarik lebih ramai pelancong Kazakhstan untuk berkunjung ke Sabah. Sabah is a very beautiful place and has a lot of to you know offer to international tourists and uh, a lot of opportunities in economic area as well we believe we should develop trade and investment cooperation menyatakan demikian kepada pemberita selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap Yang di-Pertua Negeri Sabah Tun Dr Johar Datuk Mahirudin di Istana Seri Kinabalu dalam pada itu beliau memaklumkan pihaknya akan berhubung dengan pengurusan universiti tempatan di Malaysia untuk menjalin kerjasama jangka panjang dalam bidang pendidikan Kerjasama itu penting bagi menggalakkan pelajar dari Kazakhstan melanjutkan pengajian ke Malaysia menerusi program pertukaran pelajar selain memberi peluang kepada pensyarah dari negara terbabit untuk turut berkhidmat di negara ini kemasukan dua varieti benih padi popular ke negeri Sabah iaitu varieti MR297 dan MRQ74 membuka ruang kerjasama antara Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan MEFS dengan Kementerian Pertanian Perikanan dan Industri Makanan Sabah MAFI meningkatkan tahap sara diri SSL dan pendapatan pesawat tempatan di negeri ini. Timbalan Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Chan Fong Him berkata, variati MR297 dapat menghasilkan purata pengeluaran sehingga 10 tan metrik per hektar, manakala variati MRQ74 berpotensi mengeluarkan purata hasil 5 tan metrik per hektar. Kita telah menghasilkan dua varieti yang popular ini yang masih belum tertanam di Sabah. Tetapi sarawak sudah benarkan. So kita harap dengan pengenalan varieti yang baru ini kita dapat membantu meningkatkan hasil padi dan beras di Sabah, khususnya di Kota Belud. Beliau berkata demikian kepada media selepas merasmikan majlis Hari Pesawa Kawasan Pembangunan Pertanian Bersepadu yang ada di Kota Belud. Menurut Chan, kedua-dua varieti ini dapat mengatasi masalah padi angin dan meningkatkan hasil pengeluaran padi sehingga 20%. Chan turut melawat tapak projek pembangunan pengairan di Kampung Sangkir dan tapak kompleks pejabat baharu Yada, Kota Belud yang masih dalam pembinaan. Kerajaan perlu menyediakan inisiatif lain bagi membantu pejabat awam daripada terus terbeban dengan kos sara hidup yang semakin meningkat. Presiden Kongres Kesatuan Pekerja dalam Perkhidmatan Awam CUPEX, Datu Adnan Mat berkata ia penting sebagai usaha membantu pejabat awam daripada terus terkesan memandangkan kerajaan tidak mampu untuk memberi kenaikan gaji kepada mereka. Dalam masa sama datu mahu kerajaan melihat dan meneliti semula insentif-insentif lain yang dibayar sekali dalam gaji penjawat awam. Yang kami nak lihat supaya kerajaan terus memberi komitmen menjaga kebajikan penjawat awam kalau bukan dalam bentuk kenaikan yang sangat kami dambakan tetapi sekurang-kurangnya kerajaan melihat bentuk-bentuk yang boleh melegakan kami dengan situasi gaji kami ini agar kami berada dalam gaji yang selesa, perbelanjaan yang adil. Dato' Adnan menyatakan demikian kepada pemberita selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap yang di-Pertuan Negeri Sabah Tun Dr. Juhar Dato' Mahirudin di Istana Sri Kinabalu. Kunjungan bertujuan memaklumkan komitmen tinggi penjawat awam di Sabah khususnya untuk terus melaksana tanggungjawab memberi perkhidmatan terbaik kepada kerajaan Sabah meskipun berlaku sedikit pergolakan politik baru-baru ini. Penganjuran majlis tilawah al-Quran antara program yang mampu menyatukan ummah di negeri ini. Timbalan Menteri Peladangan dan Komoditi Datuk Siti Aminah Acing berkata, ini melalui bacaan ayat-ayat suci al-Quran yang mengandungi peringatan dan perintah ke jalan benar. Datu Aminah yang juga Ahli Parlimen Beaufort berucap merasmikan Majlis Tilawah Al-Quran Peringkat Daerah Kuala Penyu 1444 Hijrah 2023 Masihi di Kuala Penyu. Teks ucapan beliau disampaikan Pegawai Khas Parlimen P177 Beaufort, Jaludin Kadir. Dalam majlis ini, Barawih Piting dan Norsiah Awang Tangah masing-masing muncul Johan Kari dan Kariah Peringkat Daerah Kuala Penyu. Hadiah para pemenang disampaikan Jaludin dan juga penolong pegawai daerah Kuala Penyu, Jomat Bismin, yang juga pengurusi penghancur. Johan Kari dan Karya akan mewakili daerah Kuala Penyu dalam Majlis Tilawah Al-Quran peringkat pedalaman bawah pada 18 Februari ini di daerah Sipitang. Baik, paparan itu tadi mengakhiri perkembangan berita dari Sabah untuk petang ini. Jadi itu saja kita kembali ke Angkasa Puri bersama dengan Atika. Atika. Baik, terima kasih Redwin. Keputusan positif Sabah FC dalam aksi pramusim masih belum memuaskan hati pengendalinya Dato Ong Kin Biarpun mencatat beberapa kemenangan besar, masih ada kelemahan yang perlu segera diatasi menjelang sepak mula Liga Malaysia pada 25 Februari ini. Dalam aksi persahabatan terbaru, Sabah melakar kemenangan selesa 4-0 ke atas Melaka FC di Stadium Liga Kota Kinabalu malam tadi. Tiga gol diraih pada separuh masa pertama menerusi Jacob Joko minit ke-26 Telmo Castanheira minit ke 39 dan Stuart John Wilkin 2 minit sebelum berehat. Gol keempat pula dijaringkan pada minit akhir permainan babak kedua menerusi pemain import dari Brazil, Jelton Paraiba. tentu saya tidak melihat daripada segi keputusan tetapi ada beberapa lagi uh, kelemahan yang perlu kita perbaiki dan kita hanya ada beberapa hari lagi sebelum kita bermain dengan time finish. jadi ini merupakan peluang terakhir yang paling mustahak sebelum kita bermula our boys did a good job made some mistakes natural in this in this time of the pre season uh, but it's a good a good match for we learned. Sabah FC akan menentang kelab Singapura Tempest Rovers pada perlawanan persahabatan seterusnya di Stadium Liga Sabtu ini. Jabatan Tenaga Kerja JTK telah membuka 23 kertas siasatan berkaitan majikan gagal patuhi pembayaran perintah gaji minimum sebanyak RM1500 yang ditetapkan kerajaan bagi tempoh Januari hingga 15 Februari lalu. Timbalan Ketua Pengarah Operasi Semenanjung Malaysia Muhammad Asri Abdul Wahab berkata, kesalah dilakukan majikan pelbagai sektor yang dikesan di seluruh negara beliau berkata jumlah berkenaan dijangka bertambah susulan pemantauan aktif yang sedang dilakukan pihaknya. Dan untuk gaji minimum, kalau sekiranya majikan tu disabitkan kesalahan sebab tidak bayar gaji minimum sekurang-kurangnya 1500, so denda dia akan pergi pada maksimum RM10,000 dan denda harian eh kalau tidak bayar RM1000 setiap sehari dan untuk akta 446 kalau dikenakan compound akan boleh capai kepada RM20000 dan kalau sekiranya dibawa ke mahkamah dia boleh pergi sampai RM50000 untuk satu kesalahan Beliau ditemui pada operasi pembatuhan gaji minima sektor keselamatan di dua lokasi di Air Keruh. Pihaknya juga mengenalpasti terdapat majikan gagal membayar bayaran lebih masa mengikut kiraan sepatutnya dan tindakan akan diambil terhadap majikan-majikan terbabit. Dalam part itu, majikan tidak dibenarkan menyimpan pasport perjalanan pekerja warga asing bagi mengelakkan elemen buruh paksa. Seorang pengusaha kedai Dobi mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Aikroh atas dua tuduhan melakukan pecah amanah dan melanggar kontrak perjanjian bernilai lebih 3.2 juta ringgit 4 tahun lalu. Tertuduh Terence Conrad Fernandez 43 tahun membuat pengakuan itu sejurus kertas pertuduhan dibacakan jurubahasa mahkamah di hadapan Hakim Dar Mafikri Abdul Adam. Mengikut pertuduhan, dia dituduh melanggar kontrak dengan tidak menghantar sejumlah mesin dobi bernilai lebih 3.2 juta ringgit milik sebuah syarikat ke sebuah premis yang disewa di Pulau Pinang sebagaimana diamanahkan. Sebaliknya, tertuduh dikatakan meletakkan kesemua mesin dobi berkenaan di sebuah premis yang disewa syarikatnya di Kuantan Pahang. Perbuatan didak wang sewaan milik sebuah syarikat sebanyak RM24,000 kepada premis yang disewa di Pulau Pinang bagi tujuan meletakkan sejumlah mesin dobi berkenaan. 29 kotak besar dan 7 guni mercun bernilai RM20,000 dirampas di Batu Pahat, Johor. Rampasan dibuat ketika serbuan di sebuah kediaman di Taman Bukit Tropika, Yong Peng. Penemuan mercun tersebut tidak dijangka kerana polis pada awalnya menerima laporan awam berhubung aktiviti penjualan air ketum di kawasan tersebut. Ketua Polis Daerah Batu Pahat, Asisten Komisioner Ismail Jolah berkata, seorang suspek lelaki berumur 28 tahun ditahan bersama 530 mm air ketum dan 216 gram daun ketum. Ini mercun rapat sebagai untuk pasaran dalam daerah Batu Pahat dan sekitarnya suspek telah dibuat ujian awal air kecing dan keputusan awal sebab penting negatif daripada sebarang jenayah dan suspek tidak punya rekod serangan dadah dan jenayah. Suspek direman sehingga 18 Februari ini. Kes disiasat mengikut Seksyen 30-3 Akta Racun 1952 serta Seksyen 8 Akta Bahan Letupan 1957. Sementara itu, polis merampas pelbagai jenis dadah di Yongpeng dan Batu Pahat Johor pada 13 dan 14 Februari lalu. Ketua Polis Daerah Batu Pahat, Assistant Commissioner Ismail Dola berkata, rampasan dijalankan menerusi dua serbuan dan menahan dua lelaki serta seorang wanita berumur 45 hingga 50 tahun. Serbuan pada 13 Februari dijalankan di Taman Utama hasil maklumat awam menahan pasang, pasangan suami isteri. Susulan itu, polis menjalankan serbuan kedua pada 14 Februari menahan seorang suspek lelaki di hadapan sebuah rumah kedai di Taman Kota. Tarak lelaki tersebut telah membawa kita kepada sebuah rumah kediaman. Sebuah rumah kedai yang didiami, yang didiami oleh lelaki tersebut telah berjaya membuat rampasan dadah 4.59 kg iaitu syabu yang berada di dalam sebuah bilik di premis berkenaan. Kesemua dadah tersebut dipercayai untuk dipasarkan di daerah Batu Pahat serta kawasan berhampiran dan mampu dibekalkan kepada kira-kira 7000 pedagih. Manakala saringan yurin mendapati dua suspek lelaki positif syabu dan mempunyai rekod lampau berjumlah 20 kes dadah dan 6 kes jenayah. Kesemua suspek direman sehingga 20 Februari ini untuk disiasat mengikut seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Usaha mengurangkan indeks jenayah, uh, indeks jenayah kawasan rukun tetangga KRT di Melaka disaran menubuh skim rondaan sukarela SRS dalam usaha menjaga keamanan dan keselamatan kawasan sekitar. Ketua Polis Melaka Datuk Zainul Sama berkata inisiatif dengan kerjasama Jabatan Perpaduan dan Integrasi Nasional itu diyakini mampu membantu mengurangkan indeks jenayah di kawasan berkenaan. Ia terbukti melalui SRS yang ditubuhkan KRT Klebang berjaya merekodkan sifar jenayah sepanjang tahun lalu jadi saya seru lah, saya apa saya menyerulah kepada apa masyarakat eh, yang yang ada di negeri Melaka ni di kawasan-kawasan yang lain untuk mengadakan uh, skim lonaan seperti mana yang dibuat di uh, di Klebang ini. Datuk Zainul menyatakan selepas perjumpaan dan amanat Ketua Polis Melaka bersama KRT dan SRS Melaka di Klebang di Melaka daripada keseluruhan 253 KRT yang diwujudkan sebanyak 190 SRS telah ditubuhkan. bersul kembali. Taman tema baru akan dibangunkan di sekitar kawasan warisan kapal Korek Tanjung Tualang No. 5 di Batu Gajah Perak. Selain taman tema, turut dibangunkan Ipoh Escape dan Petting Zoo dalam usaha memulihara kawasan seluas 146 ekar itu. Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Menteri Besar Perak Anwar Zainal Abidin berkata kos pembangunan projek akan ditanggung sepenuhnya oleh sebuah anak syarikat swasta. Ia di dalam proses uh, pembinaan uh, dan kaedah yang digunakan adalah kaedah TFI uh, atau private uh, ownership initiative di mana uh, funding itu dimulakan atau di diberikan oleh syarikat-syarikat swasta tersebut dan bukan funding daripada kerajaan atau jelas Beliau menghadiri program Mesra Hari Bertemu Pelanggan di Ipoh. Semalam anak syarikat milik penuh Tafiq Industri Seberahat dianugerahkan kontrak bagi membina taman tema di Tanjung Tualang Perak Perak meluluskan pelantikan 286 ahli majlis pihak berkuasa tempatan PBT baharu berkuat kuasa esok untuk tempoh setahun. Menteri Besar Datuk Seri Sarani Muhammad berkata baki 39 nama akan dicadangkan pada fasa kedua pelantikan. Cadangan pengisian kota 325 ahli-ahli PBT pada tahun ini adalah tertakluk kepada syarat-syarat pelantikan seperti yang terkandung dalam garis panduan pelantikan ahli majlis PBT Negeri Perak 2023. Beliau berkata demikian di Ipoh dalam perkembangan sama beliau turut memaklumkan mesyuarat Majlis Kerajaan Negeri turut meluluskan penubuhan jawatankuasa penyelaras pemilihan dan penilaian prestasi ahli majlis PBT. Seorang lelaki warga Bangladesh mengaku tidak bersalah di Mahkamah Majistrik Bukit Mertajam atas pertuduhan memalsukan 10 dokumen bagi tujuan pembaruan pasport. Tertuduh Kazi 35 tahun membuat pengakuan tersebut selepas pertuduhan dalam bahasa Inggeris dibacakan jurubahasa di hadapan Majistrik Muhammad Haris Muhammad Maslan. Mengikut pertuduhan, dia didakwa memalsukan 10 dokumen bagi tujuan proses pembaharuan pasport dengan pihak Suruhanjaya Tinggi Bangladesh di Kuala Lumpur. Antara dokumen tersebut adalah laporan polis, resit rasmi Jabatan Imigresen serta resit invoice cukai dan invoice MyEG. Semua kesalahan didakwa dilakukan di sebuah premis di Taman Usaha Niaga, Bukit Mertajam kira-kira pukul 7.30 malam 8 Februari lepas. Kes dikendalikan timbalan pendakwa raya Nur Syakila Tahari, manakala tertuduh diwakili Peguam V. Pushpa. Semasa prosiding, Timbalan Pendakwa Raya memohon mahkamah tidak menawarkan jaminan terhadap tertuduh dengan mengambil kira keseriusan kes. Bagaimanapun, Pushpa meminta anak guamnya diberikan jaminan kerana tertuduh baru sahaja menimang cahaya mata sulung semalam selain perlu menanggung isteri serta ibu bapanya yang telah uzur di negara asal. Mahkamah kemudian membenarkan tertuduh diikat jamin RM10,000 dengan dua orang penjamin tempatan. Tertuduh dikenakan syarat tambahan iaitu perlu menyerahkan pasport kepada mahkamah dan melaporkan diri di balai polis berdekatan setiap dua minggu. Jika sabit kesalahan boleh dikenakan hukuman penjara tidak lebih tujuh tahun atau denda atau kedua-duanya sekali mengikut Seksyen 468 Kanun Kesiksaan. Perhatian dengan tragedi gempa bumi yang menimpa Turki, pasukan Kedah Darul Aman KDAFC yang kini masih berada di negara itu sempena jelajah pramusim tampil menghulurkan sumbangan. Sumbangan wang tunai itu disampaikan oleh Ketua Pegawai Eksekutif KDAFC Hamal Idris Ali kepada wakil penduduk Aksu yang ditimpa gempa bumi di sebuah hotel di Antalya, Turki. akan derma dan sumbangan kita kepada mangsa gempa bumi Turki daripada pihak pengurusan KDFC, uh, Tan Sri Datuk Dr. Dor Bakar, uh, pemain-pemain uh, yang kita telah membuat beberapa collection daripada pihak-pihak kita di sini untuk kita serahkan kepada mangsa-mangsa gempa bumi di Turki. Dan kita juga mendoakan agar segalanya dipermudahkan dan berjalan dengan baik kepada pihak-pihak gempa bumi penduduk-penduduk Turki yang terlibat lah, insyaallah. Skuad FC berada di Antalya sejak 6 Februari lalu bagi menghadapi empat perlawanan persahabatan. Siri jelajah kali ini memberi pendedahan buat ramai muka baru apabila berpeluang bertemu dengan pasukan yang mempunyai ranking lebih tinggi di Eropah. Jabatan Audit Negara merumuskan secara keseluruhannya pengurusan pendaftaran penerima vaksin COVID-19 dan aplikasi MySejahtera dilaksanakan dengan baik dalam membantu kerajaan menangani penularan penyakit berkenaan. Ketua Datuk Seri Ni, Azman Ni Abdul Majid berkata sehingga 30 April 2022 sejumlah 25.12 juta individu berdaftar dengan MySejahtera. 7.41 juta pengguna menggunakan MySejahtera Trace dan pengguna MyRisk meningkat semasa berlakunya peningkatan jangkitan COVID-19. Bagaimanapun, terdapat juga beberapa kelemahan yang perlu diberi perhatian oleh pihak terlibat. Kita dapati bahawa 1,543 daripada 1,000 653 individu mempunyai lebih daripada satu akaun aplikasi MySejahtera iaitu antara 2 hingga 7 akaun oh, sure. melibatkan 3,108 MySejahtera ID berstatus aktif dan disahkan identitinya setelah menerima vaksin maknanya satu individu tu dia ada akaun lain pula eh? mungkin orang tumpang Ketua Jurulatih Skuad Bola Sepak Bawah 23 Tahun Kebangsaan E. Elavarasan Varasan akur dengan keputusan untuk tidak menghantar skuad itu ke Sukan Asia 2022 di Hangzhou, China September ini. Beliau berkata penjelasan menyeluruh berhubung keputusan Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM itu akan dimaklumkan minggu hadapan. Itu, I think, I, kita ada one press conference next week lah. Masa tu mungkin uh, pihak FAM boleh menerangkan lebih lebih dalam lah. So pada masa ini kita just concentrate on kita punya persiapan. Kita kena tunggu kita punya persatuan lah. Itu pasal kita bekerja dengan orang. So uh, uh, most probably dalam minggu depan kita akan tahu lah uh, mana arah kita Beliau ditemui pada sesi latihan skuad bawah 23 di Wisma FAM. Sebelum ini, Presiden FAM, Datuk Hamidin Mohamad Amin berkata keputusan itu dibuat susulan pengajuran sukan Asia begitu hampir dengan tarikh pusingan kelayakan Piala Asia bawah 23 tahun 2024 yang dijadual berlangsung pada bulan yang sama. Pihaknya mengambil kira pusingan kelayakan itu lebih penting dalam memburu slot ke Sukan Olimpik Paris 2024. Sukan Asia 2022 dijadual berlangsung dari 23 September hingga 8 Oktober, manakala pusingan kelayakan Piala Asia dijangka bermula dari 4 hingga 12 September. Liga Bola Sepak Malaysia MFL akan terus berusaha bagi memastikan masalah berkaitan tunggakan gaji pemain tidak lagi berulang. Jelas Ketua Pegawai Eksekutifnya Stuart Ramalingam walaupun masih ada kes yang berlaku namun jumlahnya hanya sedikit jelas beliau pada 2018 sebanyak 232 kes dilaporkan tetapi jumlahnya kini tidak lebih 13 kes Dengan itu jelas pendekatan FAM dan juga MFL adalah untuk kita berhentikan stigma bola sepak Malaysia dengan tunggakan gaji ini selalu dan setiap tahun akan terjadi Tiada kelab mahu perkara ini berlaku dan uh, bukan perkara yang mudah dan senang tetapi saya rasa dengan pendekatan diambil oleh kelab-kelab uh, dalam uh, negotiation contract dengan jumlah yang perlu dibayar kepada setiap pemain dia bergerak dengan lebih proaktif tahun ini. Baiklah saudara berita wilayah berakhir di sini dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita drtn.gov.my yang sahih di RTM salam malaysia Madani.